Kehilangan seorang guru wanita sejak 27 Disember tahun lalu di Masai Johor akhirnya terjawab apabila mangsa disahkan dibunuh. Ujian DNA yang dijalankan pada mayat tidak sempurna yang ditemui di Pelaut Sebang Alor Gajah Melaka sepadan dengan guru berkenaan Istiqamah Ahmad Rozi 33 tahun. Allahyarham Nur Farah Kartini Abdullah dipercayai dibawa ke beberapa lokasi termasuk ke sebuah kebun ubi yang diusahakan suspek di Tanjung Malim, Perak sebelum mangsa dibunuh. Siasatan polis merungkai tragedi kebakaran rumah yang meragut nyawa pasangan warga emas dan seorang cucu mereka di Kampung Pairedan, Pagoh apabila diklasifikasikan semula sebagai kes 10. Identiti rangka manusia yang ditemui di dalam rumah terbiar di Tongkang Pecah Jumaat lalu disahkan sebagai Mila Sharmila Samsusah atau Bella. Terdahulu tiga suspek lelaki termasuk teman lelaki Bella dan bapa saudaranya ditahan kerana dipercayai ada kaitan dengan penemuan rangka yang tidak sempurna. Pegawai kanan polis yang terlibat dalam insiden kematian seorang pelajar 17 tahun akibat dilanggar dan diseret kereta di Jalan Taman Jati Meru didakwa di mahkamah majistret Ipoh hari ini atas tuduhan membunuh. Sejak beberapa tahun lalu, masyarakat sudah terlalu banyak dihidangkan dengan tragedi pembunuhan kejam serta insiden menyayat hati. Data daripada PDRM menunjukkan secara purata 5 kes bunuh berlaku dalam seminggu di negara ini dalam tempoh 3 tahun sejak 2021 hingga Jun 2024. Jumlah itu membabitkan sebanyak 860 kes dicatatkan PDRM di seluruh negara. Menurut ketua polis negara, Tan Sri Razzaruddin Hussein, kesemua 860 kes yang dilaporkan melibatkan 243 kes pada 2021, 240 kes pada 2022, 258 kes pada 2023, manakala 119 kes bagi 6 bulan pertama tahun ini. Dalam tempoh 3 tahun, sebanyak 302 kes bunuh dipercayai berpunca daripada pertengkaran dan perselisihan faham, manakala sebanyak 56 kes pula akibat cemburu, 51 kes akibat mabuk dan hayal, 43 kes kerana balas dendam dan 39 kes akibat samun serta curi Walaupun 95% kes berjaya diselesaikan Jabatan Siasatan Jenayah PDRM, namun tren jenayah bunuh yang meningkat dari 2021 hingga tahun lalu membimbangkan rakyat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Setia Dr. Muhammad Naim Mokhtar, juga menyuarakan kebimbangan mengenai kes pembunuhan kejam di Malaysia mutakhir ini. Kita kita sedih dan keadaan ini sangat sangat membimbangkan. Kita dalam Quran, dalam konteks Islam ini memang sebut secara jelas. Kan? Barang siapa yang membunuh satu jiwa, seolah-olah dia membunuh umat manusia seluruhnya. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَنَا سَجَمِيَا Barang siapa yang menghidupkan satu nyawa, seolah-olahnya so, dia menghidupkan seluruh nyawa manusia. Ini. Jadi, Pembunuhan yang apatah lagi kalau pembunuhan yang dilakukan itu satu pembunuhan yang sangat sangat kejam. Tak kiralah apa motif pun uh, yang dibuat sekalipun kita ada undang-undang. Daripada Abdullah bin Mas'ud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya menjelang kiamat nanti hari banyak dipenuhi dengan al-harj. Saat itu ilmu menjadi hilang dan kejahilan tersebar di mana-mana. Abu Musa berkata, al-harj bermaksud pembunuhan menurut dialek orang Habsyi. Dalam riwayat yang lain daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidak akan berlaku kiamat sehingga terzahirnya fitnah, banyaknya penipuan, pasar berdekatan, masa semakin singkat, banyaknya al-harj." Telah berkata, "Apa itu al-harj?" Baginda menjawab, pembunuhan. Maka melalui riwayat-riwayat ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun memberi amaran kepada umat Islam khususnya di akhir zaman tentang tersebarnya al-harj atau pembunuhan. Bukan sahaja dalam negara kita, malah berlakunya al-harj di seluruh dunia seperti di Palestin dan negara jiran terdekat Indonesia juga menyaksikan peningkatan kes-kes pembunuhan. Justru kejadian al-haraj yang disaksikan zaman ini merupakan kejutan dari Lena kepada kita sebagai satu ummah tentang dekatnya kita dengan hari kiamat. Tambahan pula dengan penyebaran kejahilan dan kehilangan ilmu, baik dalam kalangan umat Islam maupun yang bukan Islam, menguatkan lagi amaran baginda sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua pentingnya ilmu sebagai bintang umat Islam dari kejahilan tidak boleh diperkecilkan seorang muslim yang beriman dan memartabatkan ilmu yang bermanfaat di dalam kehidupan hariannya akan menjadikan al-quran sebagai panduan hidup dan menjaga dirinya daripada mendekati jenayah seperti membunuh umat Islam digalakkan agar sentiasa menghayati dan mengkaji ayat-ayat al-quran supaya dapat beroleh mutiara ilmu serta hikmah daripadanya. Seperti yang dibacakan oleh Datuk Dr. Naim, firman Allah SWT dalam surah Al-Ma'idah ayat 32 merupakan peringatan yang jelas kepada seluruh umat manusia tentang betapa besar implikasinya membunuh kepada jiwa seseorang. Seorang pembunuh telah menghancurkan ciptaan Allah SWT lalu telah memutuskan rahmatnya dan memutuskan rantaian kehidupan alam ciptaannya sebaliknya sesiapa yang memelihara dan menyayangi kehidupan seseorang manusia sikapnya itu disamakan dengan memelihara dan menyayangi kehidupan manusia seluruhnya di dalam hal ini Rasulullah bersabda tentang perkara-perkara yang berhubungan antara seorang hamba dan hamba yang lain Perkara pertama yang akan diadili di hadapan Allah di hari kiamat adalah masalah darah iaitu pembunuhan. Itulah ketetapan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, pencipta dan penguasa alam semesta yang sangat indah dan adil. Kebanyakan kes bunuh yang dicatatkan berpunca daripada pertengkaran atau secara asasnya kegagalan untuk mengawal perasaan marah hingga menyebabkan kematian orang lain. Terdapat beberapa pesanan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam titipkan kepada kita sewaktu kita sedang marah. Contohnya yang diambil dari hadis-hadis sahih adalah seperti untuk duduk jika sedang berdiri dan baring jika sedang duduk apabila seorang itu sedang marah. Kemudian nasihat baginda untuk mengambil wuduk supaya meredakan kemarahan dan juga supaya jangan membuat keputusan besar sewaktu tengah marah perlu diingatkan juga saat manusia marah syaitan memasuki saluran darahnya menyebabkan berlaku hilang pertimbangan akal fikiran manakala wajah mulai merah dengan degupan jantung berlari kencang Terdapat banyak faktor dalaman dan luaran yang membawa kepada kegagalan mengawal kemarahan. Antara faktor dalaman adalah ketidakstabilan mental, kemurungan atau penyalahgunaan dadah dan alkohol. Manakala faktor luaran boleh merangkumi situasi yang menyebabkan tekanan atau kebimbangan, isu kewangan atau pekerjaan, atau masalah hubungan keluarga dan percintaan. Bagi mengatasi Al-Harj dalam umat Islam hari ini, Datuk Dr. Naim juga telah menyatakan bahawa JAKIM sedang menguatkan usaha dakwah kepada masyarakat supaya memahami implikasi tindakan kejam seperti membunuh. Dalam konteks JAKIM, usaha dakwah, usaha penerangan, penjelasan ini kita akan pergiatkan supaya masyarakat faham. Dan dalam masa yang sama juga, di pihak JAKIM ini kita tengah mempergiatkan tentang psycho spiritual ni. sebab kita tak tahu masa dah tertekan eh, daripada tekanan dalaman dan spirituality ini yang yang uh, psikologi dan spirituality ini dikombinkan secara bersama untuk kita selamatkan umat ini eh, sebab kita tak nak guna uh, modern psikologi saja tanpa kita uh, apa itu perkukuhkan daripada sudut spiritualnya ah, uh, yang ini kita sebut psycho-spiritual yang ini yang jakin bangunkan dan kita telah hantar pegawai-pegawai yang berkaitan yang mahir dan ditrain dalam sekolah spiritual ini untuk membantu mereka-mereka yang ada masalah tekanan perasaan dan dan sebagainya. Namun berleluasanya Al-Haraj di zaman ini bukan bermaksud seorang Muslim harus hidup dalam ketakutan setiap masa. Agama Islam sangat menegaskan pentingnya berfikir dan menggunakan akal. Hatta dalam Al-Quran, terdapat 13 tempat di mana Allah bertanya afala ta'kilun yang bermaksud tidakkah kamu menggunakan akal kamu maka gunakan anugerah Allah Subhanahu wa taala ini bukan hanya untuk mencari kesalahan pihak berkuasa atau menyalahkan orang lain dalam perselisihan tetapi manfaatkanlah akal untuk mencari solusi seorang muslim yang menggunakan akal dengan baik akan sentiasa berfikir tentang implikasi kepada setiap perbuatannya malah beliau akan lebih senang mengawal perasaan marah melucutkan nyawa seseorang secara kejam merupakan satu perbuatan yang amat dilarang oleh mana-mana agama dan peradaban dalam perjalanan sejarah peradaban manusia perbuatan ganas melucutkan nyawa seseorang atas apa alasan sekalipun tetap dianggap sebagai satu perbuatan yang tidak berperi kemanusiaan. Setiap nyawa merupakan anugerah kehidupan yang tidak ternilai harganya. Setiap insan yang hilang nyawanya akibat dibunuh meninggalkan ahli keluarga yang akan sentiasa rindukan kehadiran mereka. Berusahalah untuk mengatasi segala pertelingkahan dengan keimanan dan kearifan supaya tidak berakhir dengan tragedi